Habis semua. Ni. Apa buka video saja tak rekam tadi. Aduh. Hai. Mak rekam, mak rekam, rekam, rekam. Apa tak ambil kat gudang tadi? Dah boleh dah sikit. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Tujuh rumah siapa tu? Ha, tak tahu tu. Dia koyak nak keping, keping, keping. Dia jadi tilam benang tu lah sana ni. So, rumah lepas tak tahu nak kena tu. Mana? Zen terbang ni. Boleh. Takut Zen terbang tu main gitu. Oh, tu jadi kopsak. Ya Allah. Wa qawla ilaha illa wallahi qayyud.